Tangan. Abang di tangan. Ini belum, nanti kena hulur. Nah, sila ambil. Masukkan mulut. Jangan teka dulu. Okey, makan. Kenapa ketawa? Tak baca bismillah. Bang, tangannya. Naik. Masukkan tangan. Ambil. Ini kalau tak tahu, habis tangannya. Kemudian okay. Bau dulu. Jangan takut halal. Okey. Makan. Makan. One more. Boleh ke one more? One more. Tak boleh. Kesian dia ambil paling kecil. Boleh? Siapa yang tahu apa makanannya, angkat tangan dan teka. The fastest person. Yang lain kan belakang tak boleh tolong. Tak boleh tolong. Kalau korang boleh tolong, korang yang main kat sini kan? Tidak. Teka. Habis. Namanya kau punya habis. Korang tu orang rasa. Bukan makan kau kata ni habis. Tak tahu. Apa? Nak teka tak nak? Cuba teka. Ready, come on, ready. Belum. Ha? Nak kasih clue ke tak nak? Clue? Nak kasih clue? Warnanya coklat. Coklat. Asam keping. Kuih keria. Bukan kuih keria. Macam tapi tak serupa. Rasanya pun tak sama. Bukan kuih kacang. Tak ada kacang pun tak ada. Rasa kacang. Tak ada kacang. Okey, kita akan kasih korang taste lagi. Dah taste dua kali, korang tak tahu juga. Kita buat lah this round. Okey lah. Bau makan. Jangan bilang jawapannya. Belacan. Dia bukan kuih-kuih. Dia macam. Tengok aku. Enjoy nampak. Fine dining. Korang tak tahu juga? Kau tak suka lah nak makan. Tak tahu? Semua tak tahu. Ingredient apa satunya? Kita tak masak ni mana kita tak tahu apa ingredient. Teka. Oh, first letter. D. Donkey. First letter is D. Kuih apa? D. Aku punya yang tak fis. Boleh tahu tak? Okay, sabar. Oh, ni sah. Makan kuih Melayu lama. Nak lagi teka ke? Bino, describe kuih ni, Bino. Describe. Bentuk kuih keria. Tapi bukan kuih keria. Dia kuih kampung. Mampus lah kurang kuih kampung. Kuih kampung. Sah tak mahu jumpa. Okay. Team member siapa yang nak tekan dulu? Sabar. Very good. Answer dia geram. 1.2 group.
Rupanya. Buku. Di buku 1 point. Oke, okay, send your next best sister. Wow. Aku tak tahu. Kacau main music, dia tahu untuk gue kenal. Next taster, next taster. Ini abang Salu. Yes, abang Nas. Send your next best sister. Nah, kasih abang, kasih abang. Bantuan. Oke, okay, Grace seterusnya. Good one, 1 point. Congrats. Good job. Dah, ayo. Oke. Okay. Tangan macam celup samping dan audisi dulu. Yes. Bisa bayar. Halo.